kek ni yang abang saya buat. Tapi kedua tu saya sebenarnya. Tapi yang patung lagi satu yang tak buka tu. Patung eh. Tukar saya nak lah. Mana saya yang dua lah. Ni. Kek. Ni. Tu lah nanti tu. Yang saya jumpa kucing ni. Ni lah. Jadi tadi. Jadi ni game ni. Nak. Tok saya dengan nak main. Boleh. Okay, nama dia Taman. Kampung Tokyang. Okay. Kak nak save kereta api China? Push. Okay, selamat datang ke Kampung Tokyang. Bukan nak letak barang-barang kat belakang dia. Tu nanti ada kena jalan dulu. Tak boleh buka pintu lagi. Belakang pokok ni. Missing. Tiba-tiba bacon ni kan Luffy. Betul lah. Ni kena tu bacon lah. No, didik. Eh, awak hilang. Adik kau ni. Miss. Eh, awak boleh tak join saya main game ni? Boring lah. Eh, awak ni kan? Ni kau tak niang dah. Kampung kita. Eh, kali join. Pasal saya kat sini. Eh, kenapa kali tak gerak? Eh, boleh tolak lah. Kenapa ni berat? Ni mana? Ni, DI ni. Okay, ni. Tak, dua-dua. Yang badan si impact kenapa macam tu? Haa, lupa berat gila ni. Tak senang je ni. Cuba kita tolak adu. Ada benda ni, ada. Eh, sini jap. Saya nak buat hai kat awak. Biar saya bawa orang ni. Hello. Biar saya ganti orang ni. Hello. Sibuklah. Itu saya ke awak nak tolak? Tak saya pakai mak apa? Siapa? Oh. Tiba-tiba orang makin ramai pula join ni. Eh, haa lah orang ni siapa? Dia boleh join kita lah. Wow. Aku kena sikit bila abang saya ada. Jom kita tolak dia ni. Oh ni. Tolak. Tok, boleh tolak. Hai, jalan lah pula. Oh, tolak. Kita kus. Kus. Aduh, dah tu. Ah, belum sempat lah. Ni. Dia main bola. Bola lah awak pergi baling. Ni. Bunyi garis. Saya nak main game ni. Yelah, habis. Tak boleh buat rumah.
Memanglah kita tengok dulu. Duduk dulu. Dan malam ni je tak, lepas ni kita edit dulu. Tiba-tiba kau ada atas. Jom tidur. Ya. Jom. Alamak, mana dah, mana bilik ni? Bilik pun siap. Ada lagi ni Lara underscore hebat. Ni kau saya. Tak hebat pun. Dia mau tak ada apa. Wish ada ramai juga yang orang jadi. Oh tu mana? Oh dah tak ada. Ni nama kampung ni. Ni hello kampung. Kampung saya. Hello. Hello selamat. Hello datang. Hello di. Banyak je nama. Hello Daniel. Hello Khalif. Hello Lara. Mel pula. Siapa Mel? Mel, Mel ni kawan awak. Saya di detap. Tiba. Saya mana ada kawan. No, saya lagi sini. Eh? Okey, jom aku. Jom aku sini. Saya lagi tinggi. Siapa lagi tinggi? Ha, saya. Saya. Ya, awak. Kau kecil. Kenapa? Dah bye. Okay, bye. Aku memang